Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walbis Clan. Benarkah Azmin Ali menjadi pemecah lubang, memberitahu dan mendedahkan segala keputusan strategik dan juga perbincangan biro politik dalam bersatu itu kepada kerajaan madani? Sekurang-kurangnya itulah yang telah diinsinuasikan oleh Wan Amal Faisal, ahli perlima macang yang kini sedang digantung oleh bersatu. Anda kata kalau apa yang disebutkan oleh macang ini adalah benar, Maka Wish Lain macam korang ni Kita intro dulu Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Tak payah nak berselindung Tak payah kita hendak berpura-pura kita semua tahu yang kerajaan madani ini memang merupakan kerajaan yang cukup suka memegang telur. Tidak cukup dengan pimpinan-pimpinan besar AMNO yang mereka pegang telurnya, sampai ketua-ketua bahagian pun lebih kurang sama jugalah kalau ikutkan. Dan benda ini bukan satu benda mengejutkan. Sebab kita semua tahu yang begitu ramai pimpinan UMNO ini mesti akan ada satu dosa yang terpalit dekat tangan mereka yang selama ini kita tak tahu. Dan mungkin itulah yang sentiasa dipegang oleh kerajaan madani ini untuk memastikan yang pemimpin-pemimpin UMNO ini terutamanya lah kan mengikut jejak langkah mereka, mengikut cakap mereka. Jika tidak, tak adalah keputusan-keputusan pembinaan UMNO ini mengikut jejak langkah apa yang DAP mahukan, apa yang kerajaan mahukan dan sampai seruan oleh Akmal Saleh pun dikesampingkan begitu saja. Tetapi, kalau ikutkan Wahman Faisal, budaya pemegangan teluk ini tidak hanya kena kepada UMNO saja, tetapi kepada bersatu juga secara asasnya. Dan beliau ada menyebutkan satu nama yang begitu spesifik dalam podcast beliau bersama-sama dengan keluar sekejap baru-baru ini. Saya Tanah Panjang, senyap nak tonton video ini terlebih dahulu. Adakah YB rasa itu yang sebenarnya berlaku? Yang dia sembunyi di sebalik bersatu tentang kes ini? Sebab saya nampak kes ini pun dah senyap, tak ada siapa dah cakap pasal kes ini dan polis pun tidak ambil tindakan lanjut terhadap kes ni walaupun sekarang ni ada kerajaan yang tak friendly kepada bersatu termasuk pada Datuk Seri Azmin so kalau tidak ada apa-apa maknanya kenapa perlu dibangkitkan benda ni jadi sebabkan kes ni tergantung risiko untuk di blackmail diugut dari belakang sentiasa berlaku dalam parti saya ambil contoh banyak strategik discussion bersatu bocok kepada pihak kerajaan bila kami bincang dengan biro politik Azmin ada dalam tu kami rasakan tak selesa. Wah, berhati-hati. You're making a serious insinuation here. Ya, yeah, ya. Yeah. We're not apologetic about it. You're making an yeah. insinuation, yeah, here. Ya, yeah, ya. Yeah. Because we we know very well the fact that banyak perkara-perkara yang kami buat. Sebab saya ketua muda. Beliau ketua perangai. Kami semua dalam hidup politik. Benda-benda yang sensitif sentiasa terlepas. Jadi kami rasa ini sudah tiba masanya. Kita perlu perbesarkan parti daripada orang-orang yang bermasalah segini. Saya nak tanya direct ni. Adakah insinuasi itu dituju kepada Dato' Jasmine? Uh, there more than 1% actually. There more than 1%. Saya yeah, rasa tak adil untuk kita terus jawab ataupun soalkan soal kepada ni sebab sensitif pada pribadi dia dan sebagainya. Dekat klip yang sepanjang seminit lebih itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Wan Ahmad Faisal dengan jelas dan nyata memberitahu yang Azmin Ali ini mungkin menjadi mangsa blackmail dari belakang oleh pihak-pihak yang tertentu kerana ada kes beliau yang tersangkut. Dan beliau telah memberikan satu percontoh yang saya kira agak dahsyat jugalah. Iaitu setiap kali ada mesyuarat Biro Politik Bersatu di mana Azmin ada sebagai ketua penerangan pada ketika itu dan sudah tentulah WAF ada sebagai ketua pemuda juga pada ketika itu. Setiap kali mesyuarat Biro Politik itu berlangsung pasti keputusan dan ketetapan mesyuarat Biro Politik itu akan terlepas ke tangan Madani. Dan kalau ikutkan apa yang telah diinsinuasikan oleh Wan Wan Faisal, benda itu mungkin disebabkan oleh Azmin Ali ada di dalam mesyuarat itu dan juga ada beberapa pihak yang lain yang bertanggungjawab mendedahkan segala isi butiran dalam mesyuarat bersatu itu kepada Madani. Mungkin, bak kata Waf, kerana pemegangan telur itu yang berlaku. Pasal Azmi ini tuan-tuan dan bos kalian kita semua tahu yang beliau ada satu kes yang sekarang ini tengah senyap iaitulah kes dekat sandakan dan mungkin itulah perbincangan pada peringkat awalnya yang telah dibawa oleh KJ dalam podcast mereka itu. Di mana dalam kes sandakan itu which is berlaku ketika PRN sandakan memang kita semua tahulah terdapat satu video yang tersebar yang membabitkan seorang bekas pembantu beliau iaitu Haziq kalau tak salah senamanya yang kelihatan berada dalam keadaan yang begitu intimate dengan satu watak yang kelihatan seperti Azmin dalam video tersebut. Video itu memang tersebar dengan luas dan saya sendiri pun ada tengok versi HD video itu tuan-tuan sekalian. Tapi tengok kejap je lah sebab tak sanggup nak tengok masa tu tengah makan aku takut muntah. Tapi itulah video tersebut berlegar. Haziq siap buat macam pengumuman apa tu penyimpan mohon besar raja memperakui bahawa dia lah orang yang berada video itu dan lawannya itu ialah Azmin Ali. Tetapi sama sekarang video itu tidak pernah disiasat tindakan tidak pernah diambil dan sebagainya. Ketika Azmi menjadi daripada kerajaan Perikatan Nasional Mofa Kenasional, mungkin kita boleh fahamilah kan kenapa video itu tak keluar. Tidak sepatutnya macam tu, tetapi mungkin kita boleh fahamilah kan. Faham lah eh. Tetapi, bak kata KJ, macam agak pelik bila video itu terus didiamkan sedangkan kerajaan pada ketika ini merupakan kerajaan yang tidak mesra kepada bersatu. So, apa jadi dengan siasatan kes itu sebenarnya? Apa yang berlaku? Tidak akan siasatan itu diteruskan walaupun memang dikatakan pada ketika itu video itu tulen dan macam-macam lagi. Tetapi WAF kata, mungkin kerana video itu dibiarkan tergantung sebagai satu bahan untuk badminton bakang dan ialah bak kata WAF kita mudah nak faham, ianya merupakan satu teknik pemegangan telur. Itu sahaja. Tetapi apa yang sebutkan oleh WAF iaitu mungkin Azminlah menjadi antara punca kebocoran maklumat kepada kerajaan madani ini merupakan satu benda yang kita tidak boleh biarkan begitu saja. Kita tidak boleh abaikan dan kesampingkan. Sebab, yelah, mesyuarat biru politik ini rahsia tau. Biru politik ini ialah tempat untuk merangka strategi perang. Jadi, anda kata kalau strategi itu bocor ke musuh, maka orang yang dikatakan membocorkan itu merupakan berkhianat. Tetapi, anda kata kalau itu merupakan fitnah, maka fitnah itu sangat-sangat dahsyat. Jadi bersatu ini saya kira kena ambil pendekatan untuk siasat perkara inilah. Tapi jangan je jang panggil WAF saja, Janganlah duk panggil WAF Faisal saja untuk disuat siasat, diselidik dan sebagainya. Sebab WAF dia kata dengan keyakinan. Dan dia kata bukan dia seorang. Jadi mungkin WAF ada bukti. Mungkin beliau ada sebarang rekod yang menunjukkan memang berlaku perbocoran maklumat itu berlaku kepada Madani kan? Jadi saya kira bersatu kena betul-betul siasat. Janganlah dok kata Awaf ah, ni memang last pada kena gantung sepatu lah macam-macam. Setiap tuduhan itu mestilah disiasat dengan adil dan telus barulah parti kita atau pertubuhan kita ini akan dipandang dengan tinggi dan juga dengan penuh kredibiliti. Betul atau tidak? Betul betul. betul. Tetapi mengenai tentang bocor tak bocor ini tuan-tuan dan bos sekian saya teringat tau. Ketika hujung-hujung Pakatan Rakyat ketika hujung-hujung PAS yang masih ada orang-orang dalam PAN ini bersama kan. Masa itu ketika uh, Zaman Mat Sabu menjadi timbalan presiden. Masa itu uh, ada nama Khalid Samad, En. Hatta Ramli, Husam Musa and what not lah Kamu Fusat Omar, Ujian Isyur masih Masa itu memang acap kali dalam mesyuarat PAS tak sempat lagi nak tasfiki farah dan suatu as tengok-tengok Malaysia kini dah dapat tahu dulu dah. Tengok-tengok media dapat tahu dulu dah apa yang dibincangkan dalam mesyuarat PAS pada ketika itu cepat benar bocornya tuan-tuan sekalian -tuan -tuan. dan benda itu memang berungsingkan ialah mesyuarat parti ini rahsia mana-mana parti pun amno ke bersatu ke pas ke DAP ke apa-apa ke mesyuarat dalaman itu adalah rahsia tetapi tak menyempat mesyuarat itu hendak ditutup mesyuarat tak habis lagi pun tengok-tengok berita dah sampai dekat Malaysia kini apa-apa dah petik sumber menyatakan sumber menyatakan dan pada ketika itu kita tercai-cai juga siapa dalang yang dok membocorkan minit mesyuarat itu dan adalah yang kata adalah setengah-setengah orang kan ada semua nama kacak sama lah ramli lah apa-apa kan tetapi itulah itu cuma tuduhan tuduhan dekat social media sajalah pada ketika itu tetapi selepas berlaku perpecahan selepas geng-geng itu keluar belaka mula-mula join dengan GHB kemudian bentuk apa tu parti amanah kemudiannya pas ini terdiri daripada geng-geng yang ialah tidak bersama dengan parti amanah tu kan akhirnya langsung tidak berlaku sebarang kebocoran mesyuarat kepada media Walaupun dah banyak kali cuba dicucuk sebagainya, tetap tak berlaku kebocoran mesyuarat. Jadi, mungkin betul kot kebocoran minit mesyuarat itu, kebocoran maklumat mesyuarat itu adalah hasil tangan daripada mereka-mereka yang melompat pergi ke Parti Amanah pada ketika itu kan. Tapi itu just cakap-cakap sajalah sekadar untuk mengenal sejarah. Tetapi macam saya sebutkan tadi, bersatu kena ambil serius apa yang telah didedahkan oleh WAF ini. Jangan duk fikir nak hukum waf saja. Jangan fikir nak pergi hentam Muhammad Faizal saja. Oh, nak kena pecah budak ni kan? Tolong siasat sekali. Benar atau tidak, memang ada dalang yang menjadi punca kebocoran maklumat kepada musuh itu. Sebab maklumat yang bocor kepada musuh, memang secara asasnya, kita menyerah kalah je lah. Tak payah cerita banyak lah. Sebab kalau strategi kita pun musuh asyik tahu menjangkan maka apa guna kita berlawan? Betul atau tidak? Tetapi itulah, sekarang terpulang kepada bersatu. Tapi, yelah, saya bukan apa. Tak nak masuk campur bersatu kan. Cumanya, bersatu ini ada sejarah membuat keputusan yang tidak adil dan berat sebelah serta double standard. Macam contohnya kan, orang yang hantar SD ke Muhyiddin, dipecat, digantung. Tetapi, orang yang hantar SD ke Raja Perlis tanpa kebenaran, tanpa arahan, tidak pula diambil tindakan apa-apa. Susahlah. Saya pun dah tak ada harapan tinggi berhubung bersatu sebenarnya. Dengar sini, kawan-kawan kus kampung. Aku berharap janganlah hendaknya ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana manusia yang seperti inilah yang akan merusakkan keturunan kita.